Ya, assalamualaikum. Dengar. Dengar. Boleh dengar? Sorry. Dengar. Mungkin Dengar. Okay, so today we going to move to chapter 2, data and data representation. Okay. The second last theory topic lah. Okay. So data and data representation, basically kita akan cakap pasal data dalam komputer. Okay. So data information processing. Komputer dan apa dia nak cakap ya? Komputer process and store all form of data in binary format. Binary tahu kan? Binary tahu? Anybody? Binary. Tahu apa binary? 0110. Okay, good. At least you have the idea lah. Okay, so basically computer dia akan simpan dalam data dalam untuk binary which are 0 and 1. Okay, so 0 and 1 actually for your computer is the state of on and off. Okay, based on the digital signal lah. On the current, the CPU will receive. Okay, so maksudnya apa yang dia nak tunjukkan kat sini adalah perbezaan data yang manusia faham dan computer faham. Okay, computer hanya faham data dalam bentuk binary 1 and 0. Okay. Manusia pula dia faham data dalam bentuk bahasa yang digunakan, gambar yang digunakan dengan language yang digunakan. Okay. Dengan bunyi and so on. Okay. Maksudnya manusia takkan faham 0101010 tu. Okay. So for that we must have a method to encrypt and decrypt the code given. Okay. Maksudnya 0101010 tu step what? 0101 katakan macam kita kata mana notepad saya. Katakan macam kalau saya kata macam ni. Kalau kita kata 0101110. Apa maksud dia? So, there must be a way for us to know what that is. Okay. So, kalau kita tengok yang ni. Ni kita tengok dulu apa tu? Briefly apa benda ni. Kita tengok dulu macam ni lah. So, basically, kalau kita bercakap about number. When we talk about number. Okay. So, kalau kita pakai this one, kita boleh change to programmer. Okay. So, we select binary. Okay. So, maksudnya bila komputer tu kata dengan kita 0010 and then 1110. So, pada komputer, it is a sequence of 0 and 1. Tapi pada kita, kita tak nak tahu 0 and 1 berapa. Kita nak tahu, oh sebenarnya maksudnya nombor 46. Faham eh? Tapi komputer pula, dia tak simpan data dalam bentuk macam ni. Kejap lagi kita discuss. Okay, bila kita talk about the bit. Okay. Okay, so itulah. Dia adalah macam mana kita nak formatkan supaya komputer boleh faham apa yang kita nak simpan, apa yang kita nak proses. And komputer boleh bagi balik information kat kita supaya dia datang dalam bentuk yang kita boleh faham. Okay. So, the next, ini kita cerita tadi. Okay. So, in the real world, okay, we have data in the real world, kita mesti hantar kepada komputer juga. So, kita akan menggunakan our input device lah. Okay. So, for this example, dia kata dia type dear mom. Okay. And then double dot by using the keyboard. Okay. And whatever it type using the keyboard will be translated into binary. Okay. So, sama juga bila you ambil gambar dalam digital ke, you simpan audio dalam bentuk digital ke, it also will be converted into binary. So actually kita ada cara untuk baca bit binary. Okay. So information process cycle. So basically cycle kita bila kita cakap pasal information ni, dia ada store dengan read. Okay. Kalau kita bercakap pasal information cycle, dia ada how you input, how you process, how you output it, how you store it. Okay. So dia sama lebih kurang macam apa kita kata. Komputer process cycle. Okay. Nanti you akan belajar dalam wafatnya. So don't worry about that. So yang ini dia cerita briefly apa kita nak buat. Step 1 kita mesti masukkan data. Okay. Step 2 komputer akan terima data tu. It depends sama ada dia simpan temporary ataupun simpan permanent. And then you can manipulate the data. Okay. So after the data manipulation, dia akan display balik kat kita as the output and also store it as the kalau kita nak dia tak store kan lah. Okay. So dia ada empat, termasuk yang bawah nak output yang dia tak label. Okay. So, kita bila kita bercakap pasal data, okay,
dia ada masalah satu, apa beza data? Okay. What is the difference between data? Okay. And then information, and then information, and then knowledge. Okay. So daripada data, okay. So let's say kita ada sequence of number. Kita ambil nombor yang simple. Itu nombor yang simple. 1, 2. 1, 1. Nombor yang saya kena ingat bulan ni. Bulan depan. Okay. So this is just a number. Okay. Untuk kita benda ni hanyalah number. Okay. So we can convert this data, this raw data, into information by telling this is the first 6 digit, okay, of my daughter IC. So based on that, kita boleh tahu daripada sini yang bahawa anak saya lahir pada 15 November 2020. Nampak eh? So that's how you convert data information kepada knowledge. Okay, so kalau ikut nak ikut yang contoh yang belakang tu pun boleh juga lah. Okay, so based on this example from the. Okay, so perbezaan nyata data dengan information adalah data adalah raw. Okay, you cannot use data. Okay, the data must be manipulated into information so that it will convey knowledge to. Maksudnya macam nombor tadi lah. Nombor tadi tak ada makna. Okay, you must be able to manipulate the number. Maksudnya pisahkan nombor tu, tahu yang depan tu tahun, tengah bulan and belakang hari. Okay, then only it will become useful information. Okay, okay. So that process is called data encoding. Okay, so data decoding ni maksudnya bila kita tengok macam apa jenis data yang kita ada. Okay, so maksudnya bila dalam bentuk image. Okay, dalam bentuk image. Try tengok. Ada tak? Okay. Kenapa dia buka ni? So, kalau kita nak tengok dalam data dalam bentuk image, what we can do is that, let's find an image. Okay. Ini image lah. Okay. Okay, ada sisi lah. Okay. So, kita tengok image. Okay. Kita ambil katakan yang besar-besar. Ada tak? Oh, tak ada sign. Tak tunjukkan. Katalah ambil ni, hopefully cukup besar. Pun tak tahu. Apa yang ambil tadi? Okay, so let's say image. Okay. And then, big enough. Okay. Try this one. That is save as image. Okay. Dan okay, so kalau kita tengok format dia dalam bentuk JPEG. Okay, so JPEG ni antara format yang okey lah. Okay, so based on here, kita savekan gambar ni. Okay, nak tengok kecil je saiz dia. Kecil, tak nak nampak beza. Kecil sangat. Okay, let's find another one. Okay. Lagi tak salah. Ini nak tengok size dia. Okay. Open page. Ini nampak okay. Hopefully dia cukup besar. Bukan apa. Kenapa kita nak ambil yang besar? Okay. Supaya kita boleh tengok what is happening. Okay. Okay. Yang ni besar sikit lah. Hopefully jadi lah. So, kalau kita try buka gambar ni. Okay. File open. Okay. Okay. So, kita try eh. So, the original format is in JPEG. Okay. So, nampak kan apa saya buat? Nampak tak? Nampak. Okay. Saya tak tahu dekat screen you all sebenarnya. Okay. And then apa namanya, okay, kita try save as kan yang baru, okay. Tanpa ubah apa-apa, kita just ubah dia punya format, okay. So katakan yang one kita save as PNG, okay.
And then PNG kita save as kan kepada bitmap katakan. Okay, BNG. Ini lah, ini pulang. Tak ada warning. Okay. So kita tengok balik. Save mana? Ah lah. Save ke alamat silap. Okay. Ah, ini BNG. Oh, dia save ke my picture. Okay. So, cut this. Ini. Cut. Pindahkan ke tu. Okey. Ha, nampak tak? Size dia berubah. Walaupun file daripada source yang sama, okey. Bila kita pindahkan gambar-gambar tadi, okey. Ha, apa lagi satu gambar tadi? Ha, PNG ya. Okey. File PS. PNG. Kita tak masuk. Buka file. Aku file PNG. Go to download. Download. Okay. Itu kita dah ada. Kita nampak tak? Size dia berbeza-beza walaupun daripada soft yang sama. Okay. So kenapa size dia berbeza-beza? Satu adalah kerana method yang kita gunakan untuk encode kita punya binary tadi, dia jadi berlainan. Okay. So bitmap size dia tak sama dengan JPEG, tak sama dengan PNG. Okay. So daripada sini kita boleh tengok. Walaupun daripada soft yang sama, okay, untuk dapatkan kualiti gambar yang sama, okey, mana kualiti gambar ini, kita dapat tengok dia punya tu jadi berbeza. Okey, so maksudnya kita boleh kata kalau gambar tu daripada source yang sama, okey, bila kita savekan ke dalam format bitmap, dia akan memerlukan ruang yang lebih besar. Okey, kenapa dia perlukan ruang yang lebih besar? Sebab dia punya cara penyimpanan pixel tu dalam bentuk binary adalah lebih kompleks. Sebab dia tak ada encryption macam JPEG. Okay. So JPEG kenapa dia kecil berbanding dengan yang lain? Okay. Sebab dia simpan data tu bukan dalam bentuk RAW. Dia akan encryptkan data you kepada format JPEG supaya file dia lebih kecil. Sebab tu kita suka simpan gambar dalam bentuk JPEG. Okay. So maksudnya gambar dalam JPEG ni sebenarnya dia smooth picture. Okay. Gambar dalam bitmap ni dia very pixel pixel picture. So sebab tu dia memerlukan size yang lebih besar. Okay. So that is example for picture lah. Okay. So character biasanya kita akan simpan dalam ASCII, dalam Unicode and juga dalam SD. Tengok dia pakai part yang mana. Okay. Encryption yang mana. And then video recording. Okay. Kita ada kita dah ada MP4, MP4 eh. And then kalau audio. Okay. So kenapa kalau you all pernah beli CD original? Okay, CD audio original. Kenapa bila you beli CD tu, bila you masukkan dalam you punya apa namanya laptop, bila you dekat, dia punya burning tu penuh. Maksudnya digunakan semua 600 MB yang ada. So kenapa? Tapi bila you ripkan dia, you convert dia kepada format MP3, dia menjadi kecil. Okay, size dia tak jadi sebesar dalam CD audio. Okay. So why that happen is because, okay, bila you gunakan MP3 ni, apa yang dia buat? Dia buang semua layering yang ada. Okay. So maksudnya dalam CD audio, all the sound came differently. Maksudnya dia ada layer-layer dia. Okay. Sebab bila kita tengok artist recording pun kita boleh nampak. Okay. Maksudnya drum dia ada mic dia sendiri, gitar ada apa namanya, dia punya connection sendiri, bass, lagi apa, instrumen yang lain, percussion and so on. Maksudnya everybody have their own input. Even the singer also have their own input. Maksudnya the audio come dalam bentuk layer. Okay? Maksudnya kalau ada 5 input, ada 5 layer dalam CD audio ni. Okay? So that's why the audio CD will sound better compared to MP3. Okay? So what MP3 did is, instead of there are 5 layer, dia compress this all layer become one. Okay? So sebab tu dia boleh menghasilkan file yang lebih kecil.
Okay. Tapi bila dia buat lebih kecil, maksudnya dia punya sound tak precise. Ha, sebab tu bila kita dengar apa tu lagu daripada MP3 and lagu daripada CD audio, kalau you ada a good sound system dalam kereta ke kat rumah kan, you akan dapat tengok you punya bass dengan you punya tweeter, dengan you punya mid-range punya speaker, dia akan mengeluarkan bunyi yang berlain. Kalau you play direct daripada original CD, lagu dia akan lebih. Okay. Ha, itu contoh untuk audio format. Okay. So moving on to the next one. Oh, ha, yang ni full lah. Okay. Apa yang ada lagi? Selain daripada yang tadi, dia bagi contoh yang full lagi. Yang saya sebut tadi, alphanumeric, ganda ASCII, ASCII, Unicode. Jadi kita akan discuss lagi. So JPEG, kita ada image, kita ada JPEG, GIF, kita ada tadinya JPEG, PNG, kita ada bitmap yang lama. Okay. So motion picture, kita ada all this lah. Yeah. And then, okay. So talking about color. Yeah. So kalau primary color. Okay. Siapa tahu normal primary color for cahaya? Yeah. So kita sebenarnya ada dua jenis primary color. Okay. So primary. So bila kita belajar, apa nama you all belajar kat sekolah? Seni lukis kan, kat sekolah masa sekolah rendah kan. So the primary color, okay, primary color for color. Primary color. Primary. Kita banyak lah. Primary. Okay. Okay, primary color yang normal kita belajar adalah apa nak color yang ada? Yellow. Okay. Yellow, red dengan blue. Okay. Tapi bila kita bercakap dalam komputer, okay, dalam komputer, our primary color, okay, is based on light. Okay. So in light primary color untuk komputer, dia akan dalam bentuk RGB. Okay. RGB stand for red. Okay. So instead of yellow, dia gantikan dengan green. Okay. And then kita ada. Okay. So this is the primary color for computer. Okay. Salah saya. This one is primary color for computer. Okay. So for primary color for computer, kita akan simpan sama ada dalam code hex ataupun code RGB. Okay. Code RGB ni biasa kita guna bila kita buat editing lah. Okay. Bila you pakai editor software and so on, biasanya untuk lebih cantik you akan pakai code RGB. Okay. And then aside from that, okay, untuk website, untuk apa tu program, biasanya kita akan pakai hex color code. Okay. Tapi sebenarnya hex color code dengan RGB code ni related. Okay. So kalau kita tengok kat sini, okay, hex color code ni dia 0000, kat sini pun 000. Kat sini FF, kat sini apa nama ni? 00000. Okay. So sebenarnya kita boleh nampak relation dia daripada. Okay. So macam mana nak tengok relation dia dengan lebih mudah? So let's say, let's prove this one. Katakan yang ini dia punya hex color code adalah dalam bentuk C0, C0, C0. Okay. So macam mana kita nak tahu what is C0, C0 dalam untuk RGB? RGB. Okay. Kita boleh tengok kat situ. Okay. You can use the table. Ataupun you can calculate manually. Okay. Ha, macam mana nak calculate manually? Jadi kita tengok. Sekarang kita convert manually. Okay. So how can we convert it? So kita pergi kepada hex. Kita tahu dia mencari C. Okay. So kita masukkan hex. Hex C0. So C0 stand for dalam bentuk decimal. Dalam bentuk decimal nombor dia 192. So kita boleh letak kat sini 192. Nampak? So dia 192, 192. The number come in pair. Okay. So nombor dia akan jadi C0 tadi. Kalau kita tengok, dia akan jadi 192, 192, 192. Okay. So perbezaan antara RGB dengan hex code ni sebenarnya adalah conversion of hex number, nombor manusia biasa, kepada nombor dalam bentuk hexadecimal. Okay. So dalam komputer kita ada banyak jenis nombor lah. Okay. Nombor yang komputer display kat kita, nombor tu dalam bentuk biasanya dalam bentuk decimal number. Okay. Komputer hanya faham dalam bentuk binary. Tapi kalau nak simpan dalam bentuk binary, dia akan jadi terlalu panjang untuk manusia faham.
untuk manusia dikodkan benda tu. So kita akan compress apa, combinekan nombor tu instead of display dalam bentuk binary, kita display dalam bentuk okey. Kita lagi kita try tengok. Okey. So when you do storage, okey, bila kita simpan data, kebiasaannya kita nak dia apa orang kata? Dikompres lah. Okay. Kenapa kita suka compress? Sebab nak jimatkan wang. Okay. So when we talk about compression, there are two types of compression. One called lossless, one called lossy. Okay. So daripada sini pun kita boleh nampak lossless maksudnya data tu tak hilang. Lossy maksudnya data tu akan. Okay. So apa maksud lossless, lossy? Kita boleh tengok kat sini. Okay. So let's say kita try tengok this one. So properties. Senjata ni masih dah kecil kan? Masih dengan source dia adalah. Hopefully dia. Okay. Okay. So katakan kita ambil yang besar-besar. Ah, macam ni. Yang kena pakai nanti Alice ni. Okay. So let's say Alice ni 1.3. Okay. Lebih kurang 1.3. Kita tengok properties dia. Okay. 1.32 gig. Okay. So kita try compress this one. Dia berkurang tak? Okay. So when we send to then to compress. Ada alam sana. Betulah. Okey, sekejap lagi kita tengok result dia berapa. Okey. So dia ada one, okey. So yang ini sebenarnya apa yang saya tunjuk tu untuk compression tu adalah dalam bentuk lossless. Okey. Lossy ni, okey. Maksudnya data tu dia akan mengecil tapi dia tak boleh membesar lagi. Faham tak? Maksudnya macam MP3 tadi lah. Once you read the video, the audio to MP3 ataupun the video to MP4, okay? Kalau you try to burn back into CD, convert balik ke dalam bentuk wave and so on, you won't get the same result. Okay? Maksudnya data tu akan kekal kecil. Dia hanya akan masuk hingga line juga kalau MP3. Okay? Kalau siapa namanya, MP4 dia akan kekal dalam bentuk 3 line. 2 line untuk audio, 1 line untuk. Okay. Itu lossy lah. So lossless maksudnya macam ni lah. Oh, tak jadi. Lu sangat. Okay. Kita try yang senang sikit. Okay. Silap. Okay, good. So this one. Katalah kita ambil dua ni. Tiga ni. Okay. So tiga ni punya size. Okay. Untuk tiga file ni adalah 232 gigabyte. So bila kita compresskan dia, okay, send to, okay, compress, okay, good, that is good. Nah, 5 saat lagi. Okay. Oh, lebih kurang. Sebab yang file ni pun sebenarnya dalam bentuk binary ya. Macam mana saya nak tunjukkan dia jadi sama lah. Dia tak ada. 2, 3, 2. Dia tak akan kurang. Okay. Jadi. Oh, am I going to show? Okay. Pakai file document lah. Okay, so let's say kita ada this file. Okay. This PowerPoint. So kita ada beberapa PowerPoint kan. Okay. So the total size. Okay. 15 megabyte. Okay. And then we send to zip. Ini ni. Yeah, this one. Okay, pulang juga. Yang tadi, ada apa? Sudah. Ini. Sudah kupas ni. Okay. 15 megabyte, 15. Sebenarnya nampak dia jadi 14.6 megabyte. Okey. Tapi bila kita uncompress dia, dia akan balik kepada we should go back to original. Okey. So maksudnya bila apa ni? Jadi punya folder. Oh, dia buka kat situ. Silap. Extract. Okay. So yang ini tadi bila kita view dia, size dia adalah
14.6 megabyte after compression, during compression. Tapi the original file dia punya size adalah 15.9 megabyte. Nampak ya? So ini yang dimaksudkan dengan lossless compression. Tak ada data yang akan hilang. Okay? So itu beza dia. And the next one, okay, data integrity ni tak ada apa-apa lah. Data integrity ni biasanya bila you download something, okay, bila you download something, dia akan bagi apa nama dia? Let's try this. Bagi tak? Okay. Biasanya bila you download something, dia akan bagi MD5 checksum. Okay, so kita try tengok ada tak dia bagi checksum. Nampak tak? Dia ada bagi checksum. Okay, so kalau you gunakan downloader, okay, you can copy this checksum, okay, untuk check you punya download tu dia complete ke tak, dia you download file yang betul ke tak. Okay, so this is the idea of the given checksum. Dia akan counter check as you download betul tak apa yang you download tu, the original file ataupun ada orang yang dah penetrate dengan you punya. Okay, so maksudnya you download file yang silap lah. Okay, so that is part of data integrity and security. Selain daripada tu, biasanya kita gunakan password protection. Okay, macam kalau you compress file pun boleh letak password protection. Even the single file word pun you boleh letakkan password. Okay, so keyboard locking and so on. Okay, so data integrity, the idea is to maintain data quality. Okay, so kita nak maintain correctness. Okay, so kita boleh pakai checksum. Completeness pun boleh pakai checksum. Consistency pun kita pakai checksum. Compliance, depend on ISO mana you pakai. And validity, you boleh setkan the validity of your data. Okay, so validity, kebiasaannya validity kita boleh discuss macam ni. So bila you buka browser kan, kebiasaannya you akan tengok dekat atas ni sekarang kebanyakannya akan pakai HTTPS. Okay, bila pakai HTTPS ni maksudnya dia pakai Hypertext Transfer Protocol Secure tu. Okay, so you akan tengok kat sini dia akan ada certificate. Yeah. So ini yang dia kita katakan yang tadi validity tu. Yeah. So certificate ni sah, tapi dia hanya sah daripada 4/3/2020 sehingga 3/5/2021. Yeah. So based on the certificate kita boleh tahu lah website ni authentic ke tak, okay, selamat ke tak. Okay. So kita boleh tengok siapa isu kan dia, isu by digital. Okay. So kita boleh tengok lagi. Oh, so and details dia and so on lah, berapa nombor checksum dia apa semua akan ada dekat. Okay, next one. Okay, so the problem, biasanya masalah data integrity ni dia biasanya disebabkan external. Ini okay, maksudnya satu faktor manusia, okay, satu faktor alam, okay, lagi satu adalah masalah apa. Okay, dia jarang disebabkan masalah data tu sendiri. Kalau data tu tadi dah cantik kan, kita dah follow the data integrity process, maintain the quality, okay. So kebiasaannya masalah dia datang daripada external. So setiap masalah kita boleh selesaikan lah, cuma there will be extra cost. Okay, okay, okay. Bit by end word. So what is bit? Itulah dia. Waktu saya tanya. So bit, byte and word. Okay, so kita ada this one. Okay, so apa namanya, bit, byte and word. Okay, bit, byte and word. Okay, manusia hanya nampak. Okay, komputer hanya tahu. Macam mana? Komputer hanya tahu either. Okay, sebab komputer ni elektronik kan. So dia hanya tahu either dia receive voltage 5 ampere. Okay, above 5 ampere ataupun below 5 ampere. Okay, so dia tak tahu. Okay, walaupun dia hanya tahu yang itu, so based on this dia akan decide anything above or at least 5 ampere dia akan kata the state of on. Okay, kalau anything below than that dia akan kata the state of off. Okay, tapi dia tak boleh nak save pun 5 ampere ke on ke off ke. So apa yang komputer boleh buat adalah
dia gantikan, bila on dia gantikan dengan number 1, represent by number 1, and then off will be represent by number 2. So this 1 and 0, okay, kita katakan dia sebagai okay, our bit. Okay. So in a bit, okay, there are only two value of so yang ini yang kita panggil sebagai nombor binary. Okay. So nombor binary ni biasanya kita simpan, kita terima dia sebagai bentuk 0 and 1, the sequence of 0 and 1. So, a continuous sequence of 0 and 1 macam ni, okay, biasanya 8 lah, okay. So, a continuous sequence of 0 and 1, kita akan katakan this is the size of 1 byte. Okay, maksudnya 1 bit, 1 bit lah. 1 byte sama dengan 8. Ada tak betul? Okay, ada kat sini eh. So, 1 byte equal to 8 bit. Okay, and then 1 word, dia akan darab 2 lah. Ada tak lagi tahu? Tapi dia sebenarnya bergantung pada dia bergantung pada you punya version komputer. Ada yang 16, ada yang 32, ada yang 16, 32. 16 dan 32 je lah. Okay. So, kita boleh juga try Google ni semua. Okay. Bye. Ada banyak lah sebenarnya. You are word. Double 32. So based on this one, complete tak? Boleh mati kat sini tak? Okay. So kita ada banyak lah. Okay. So bit adalah satu bit. Ada 0 or 1. Okay. Biasanya kita tak discuss nibble ni. Nibble ni setengah daripada satu byte. Okay. Biasanya kita skip terus daripada bit. Okay. Kita skip kepada byte. Byte maksudnya 8 bit. Okay. So double. Okay. Yang ni nanti bila you all belajar programming, you all akan nampak. Byte ni sebenarnya bila you declare dalam bentuk apa-apa sahaja. So, and then you akan ada double the size ataupun kita panggil dia sebagai word. Okay. So, one word equal to 16 bit. Okay. And then kita ada long word 32 bit. And then kita ada very long word 64 bit. So, kebanyakan komputer sekarang yang you pakai adalah data dalam komputer tu internally is transferred by using long word. Sebab tu komputer kita 64 bit. So that's the idea why we need to know this one lah. Okay. So, okay. So, numbering system kita ada this one. Okay. Kita boleh convert daripada decimal kepada binary, kepada octal, kepada hex. Okay. So, saya tunjukkan yang simple je lah. Sebab sebenarnya dia tak masuk dalam simple. Okay. So, let's say kita ada nombor 123 dalam bentuk decimal. Okay. Dalam bentuk decimal. So dalam bentuk decimal ni maksudnya dalam bentuk manusia biasa. Okay. So daripada decimal ni, okay, kita boleh tengok kalau kita tekan calculator ni, alamak, clear. Okay, decimal 123. Okay. So dalam bentuk binary dia akan jadi 0111 1011. Okay. So betul tak? Kita boleh convert benda ni manual. Okay. So yang ini takkan ditanya dalam subjek ni juga. So, dia hanya you kena ambil tahu next semester lah. Dalam 159. Okay. So, 1, 2, 3, you divide by 2. Divide by 2. Okay. So, bila you divide by 2, you will get apa yang you akan dapat? Ini tak boleh lah. Okay, 1, 2, 3, divide by 2, kita akan dapat berapa? 6, 1. Okay. So, bila 61 maksudnya kita dapat 122. So, 122. Okay. So, dekat sini apa kita boleh buat okay, adalah 123 tolak dengan 122 sama dengan. Okay. So, that's the first one. And then the second one, bagi lagi 2, kita akan dapat 30. Okay. So, 30 okay, maksudnya adalah sebenarnya tak payah buat yang belakang lah. 122. Okay. 30 maksudnya 122 lah. Okay.
Maksudnya 61 tolak dengan 60. Ini you akan dapat baki. And then the next one will be 15. Okay. So 15 we divide with 2. Okay. 15 divide with 30, we divide with 2. We divide with 2. Okay. So this one you akan dapat 30 minus with 30. Okay. Okay. The next one you get 7. Okay. 7 divide by 2. Okay, kalau ada soalan boleh interrupt eh. You will get 15 minus with 14. You will get the balance of. And then 7 divide by 3. Okay. Divide by 2. Divide by 2. So you get 7 minus 6. Okay. So minus. And then 3 divide by 2. Ah, kita kena buat sampai dia dapat 0. Okay. So divide by 2, you akan dapat 2, 3. Berapa nombor? 2. Okay. So 3 tolak 3 tolak 1 darab 2. 1 darab 2. Ah, kenapa? Okay, sama dengan 1. Okay. So, bila 1, maksudnya 1 dibahagi dengan 0. Okay. And then, bila you buat macam ni, kita kena buat sampai dia dapat result of 0. So, yang ini kita dapat 0. Eh, kita dapat 2 darab 0. So, 1 tolak 0. Sama dengan 1. And then, the next one, 0. Power of 2. So, kita akan dapat. Nah, ini tak buat yang last. Tak apa. Buatlah. Okay. Sama dengan. Okay. So, kita tengok result kita dapat. Kita tak sama. Oh, ni salah. 7 tolak 6 sama dengan 1. Okay. 1, 0. Ah, okay. Cantik. Baik. So, result kita sama. Macam ni kita baca result kita ni. Kita akan baca daripada bawah ke atas. Ini sebenarnya tu. So kita akan baca daripada bawah ke atas. Okay. So bila kita baca daripada bawah ke atas, kita akan susun balik lah. Our result will be sama dengan siapa nama dia? 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1 dalam bentuk binary. So daripada bentuk binary ni juga kita boleh convertkan dia ke dalam bentuk oct. Okay? Dalam bentuk octal ni maksudnya dalam bentuk base 8. Okay? So bila kita nak convert dia dalam bentuk base 8, kalau dah ada binary dia jadi simple. So apa kita boleh buat, kita splitkan the number by 2, by 3 from the back. Maksudnya the last digit will be 0, 1, 1. Okay? And then the next digit will be 0, 1, 1. Okay? And then the prime digit will be 1 0, and then just add another 0 at the front. Okay. Kenapa kita boleh add 0 kat depan ni? Sebab 0 ni sebenarnya tak ada makna. Macam nombor kita lah, nombor manusia biasa. Dia kata nombor 3. Dia letak nombor 0, 3 pun tak ada makna kan. Dia still nombor 3. Tapi kalau dia letak 0 kat belakang, dia ada makna. Dia akan jadi 30. Okay. So since tak ada makna, kita boleh letak sebanyak mana 0 ni. Tak lah. Tapi dalam kes ni kita hanya perlukan sebab kita nak groupkan our binary number into. So when we group our binary number into 3, kita boleh tahulah. Kalau tengok pun kita boleh tahu dah. 0, 1, 1 maksud dia 7. Okay. And then 0, 1, 1 maksud dia kenapa tak tahu? Oh salah. Betul tak? Okay. 3, 1, 1, 1, 1. Oh, salah. 1. So, 1, 1, 1 maksud dia 7. Okay. And then, 0, 0, 1 maksud dia. Okay. So, yang ini sebenarnya you gunakan dalam gandaan 2 lah. Okay. Yang ini, ataupun kalau you nak check satu-satu pun boleh juga. Kita repeat balik the same process.
So this time kita masukkan nombor dalam bentuk binary 011. 011 maksud dia dalam bentuk octal 3. Okay. And then apa lagi dalam bentuk binary 111 maksud dia 7. Okay. And then 011 maksud dia 001. Okay. So maksud dia 1. Baik. So yang ini kita dah dapat dalam bentuk octal. Okay. And then bila kita ada binary juga kita tadi, okay, like this one, kita boleh juga boleh simplifikan it into hex number, okay, base 16. So bila base 16 ni, you groupkan that number by 4, okay. So bila you groupkan by 4, you tengok pun you tak tahu lah, apa ni namanya, 100 maksudnya 8 campur 2, 10, 11, 11, AB. So maksudnya B, okay. And then 111 maksudnya 7. Okay, so based from here, you can also know your number. And jadi, kita mula tadi, saya boleh, kita 1, 2, 3, dah akan dapat 7. Right? So that's how you do conversion between your base number. Okay? So yang ini sebenarnya, you tak perlu tahu SEM ni lah. Jadi, kalau you dapat faham SEM ni, lagi cantik untuk kita depan lah. Okay. Next one. Oh, saya dah explain panjang lebar. Dan itulah cerita dia tadi. Okay. Sama juga. Okay. So, dalam base 2, the number is the lowest number in any base, termasuk decimal. Tak kisah apa-apa base number pun, the lowest number must be 0. Okay. The biggest number must be the base minus 1. Okay. Maksudnya kalau nombor tu base 2, binary, maksudnya dia ada dua nombor, start dengan kosong, tu nombor yang kedua adalah 1. Kalau base 8, nombor 0 sampai 7. Base 10, maksudnya nombor 0 sampai 9. Base 16, maksudnya nombor 0 sampai 15. Okay. 15 tu kenapa dia jadi A? Sebab 10 kita represent A, B, 11, C, 12, C, 13, 14, C, 15, F. Okay. And then after F, dia akan jadi 1, 0. Okay. Don't worry about this. Just kalau ada you berminat, you google sekejap lah. Okay, so binary, ini juga kita dah discuss. Okay, so komputer hanya tahu state on and off based on the state input, dia convertkan kepada true or false. Okay, dia akan, true or false, dia convertkan kepada 1, eh. Okay, so this is the binary system lah yang kita gunakan daripada adanya ENIAC dulu, masa siapa nama, John Von Neumann jadi consultant tu sampailah sekarang. Okay, so this sequence, okay, dia kata boleh jadi contoh macam ni. Saya pun tak tahu betul ke tak nombor bawah tu sebab dia kata cukup. Okay, kejap lagi kita tengok. Okay, so octal number sama decimal number sama hex number. Okay, so this is hello world. Macam mana dia tahu this is hello world? So sebenarnya kita tak tahu macam this is hello world ke tak. So to know this is hello world ke tak, kita kena cari this ASCII table. Okay, so kita try tengok balik tadi the hello world. Okay, nah, tak apalah, nantilah kita buat yang hello world. Okay, so bila kita bercakap pasal komputer, okay, sebabkan kita punya bahasa dan komputer punya bahasa adalah berlainan. Maksudnya, the first interaction you have with your computer is by using your keyboard. Maksudnya, nak beritahu A, B, C and so on adalah keyboard. So, dekat keyboard kita nampak A, B, C. Tapi komputer dia tak tahu A, B, C. Kita dah tahu sekarang komputer hanya tahu 0 and 1. Okay, so maksudnya apa jadi bila kita tekan A? Apa jadi bila kita tekan B? Apa jadi bila kita tekan B? Okay. So, bila kita tekan-tekan benda tu sebenarnya adalah komputer dia akan convertkan all the character yang kita tekan tu ke dalam bentuk binary. So, macam mana dia nak decide yang mana? Kenapa kita kena ada this protocol? Kenapa kita kena ada tujuan ni? Sebab kita ada banyak komputer, kita ada banyak pengeluar apa semua. Takkan kita nak, apa tu? Kecuali Apple lah, dia memang sombong kan. Okay. Takkan nak HP seorang-seorang buat dia punya code sendiri. Bila nak pakai kat komputer dekat Acer tak boleh, nak pakai kat Asus tak boleh. Okay. So dia mesti ada satu universal code yang semua orang setuju nak pakai. That's the idea as a standard. Okay. So dalam data representation, biasanya kita akan ada tiga ni. Okay. ASCII code, Unicode code dengan ASCII. Okay. Tapi ASCII ni jaranglah kita discuss. Okay. So what is ASCII code? Okay. So basically, ASCII code stand for American Standard Code for Information. Okay.
Okay. So ASCII code dia ada set dia. Dia dah define set dah. This is ASCII code. Dia mati pada, dia hanya ada 128 input. Okay. Maksudnya, bukan semua benda atas keyboard tu ada ASCII code dia. Sebab tu ada certain keyboard, you kena install driver. Contohnya macam keyboard sekarang lah, kita ada button tambahan, kita ada button function. Okay. Dulu tak ada. Okay. Okay, so kita tengok kat sini. This is contoh ASCII code. Okay. And then kita ambil balik, kita try patah balik, kita ambil contoh hello world. Apa contoh dia? Okay. So kalau kita tengok kat sini, okay. Mana notepad saya? Okay. Hello world ya. Okay. Hello, oh buruk kecil. Kita ikut sebiji-sebiji ya. Have, kecil. Hello, ada koma, ada space, ada world. Okay. So dia kata hello world pada manusia, okay. Pada manusia kita nampak hello world, tapi pada komputer dia akan nampak, okay, based on this disclaimer lah. Okay, sekejap lagi kita check 48, okay, 65, 6C, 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 6F, okay, and then 2C, 20, 77 67 72 6C6. Sebab tu kita represent data kita dalam bentuk ASCII. Dalam bentuk ASCII lah, dalam bentuk hex. Sebab hex tu nak sebut. Kalau saya nak sebut ni dalam bentuk binary, menangis. Yeah. Dia tak susah mana, tapi menangis sikit lah. So 48, okay, kalau dalam bentuk binary, sekejap lagi kita tengok eh. Sebenarnya dia dalam bentuk sebenar komputer. Okay. So kita sahkan dulu whether this is right or wrong. Okay. So let's check this one right or wrong. So based on our ASCII table, okay, kita comparekan. Okay. H besar. H besar kat sini nombor dia dalam hex adalah 48. So betul 48. Okay. E kecil. E kecil. E kecil dekat sini adalah 65 hex. Okay. Sebab tu saya tak sebut 65. Okay. Sebab 65 adalah nombor decimal. Dalam bentuk hex dia tak ada istilah puluh-puluh. Yang kita sebut 65. Nombor tu separated. So 65. So 65 C kecil 63 lah. Okay. So 63, 63, 6, F kecil. Oh lah, dia kat sini banyak. Okay. Okay, F kecil. Ha, kita boleh compare lah. Okay. F kecil katakan 6C. 6F. 6F. Oh, ni O. Okey. Ha, betul. Eh. Salah sini. Okey. Okay. This is for comma. This is for space. For P. This is for O. Okey. So, comma kita skip sikit eh. Comma, comma, comma 2C, betul? L 60, L kecil 60. L kecil, kenapa saya buat 60? Kita saya salin ke, no tak salah. 6C. Okay. Dah lah, 6C. C. So, nampak betul lah, kita semua ni. Okay. So, it look right. So, this is how computer represent data to human. Walaupun dalam bentuk binary, dia takkan sesekali bagi kita dalam bentuk binary. Okay. So, macam mana kita boleh tahu kenapa computer tak bagi kita takkan bagi kita dalam bentuk binary? Sebenarnya simple je. We can go to any file, katakan. Ini kan. Katakan. Try this one. Okay. I click. Okay. Open. Oh, jangan open. Kita buka dari satu notepad. Dia akan keluar simbol-simbol yang menarik. Alamak, saya semua notepad. Ini notepad. Tarik dia ke sini. Kita buka kat sini. Dia besar. Apa ni? Tak keluar. Ini tak boleh buat. Kalau besar sangat. Lamanya dia dikut. Dengan hang cukup. Habis lagi. Okay. Tak jadi.
the program. Ah, ada. Okay, nampak? So, kita bagi tunjuk macam tu je. Bagus. Eh. Kau dia nak respon ni terus. Tapi orang lagi. Hopefully you all nampak aku yang tengah berlaku. Okay. So for this one, kita ambil file yang simple sikit lah. Tengok pack ni. Okay. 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 So, tadi ni pun besar. Tengok pack. Kita ambil yang kecil. Haa ni. Haa, sedia lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Baik. So dia. Dia bagi. Ah, okay. Ah, baik. So dia akan bagi dalam simbol yang mengarut. Okay. So komputer tak akan bagi kita dalam bentuk binary. Walaupun file tu disimpan dalam bentuk binary. Bila you tak buka menggunakan decoder yang sesuai. Dia akan keluar benda-benda awas gila ni. So benda awas gila ni sebenarnya disimpan dalam bentuk binary. Cuma kita je tak faham. Sebab binary dia, dia tak pakai ASCII. Okay. Kalau komputer dia pakai ASCII table, mana ASCII table, so kita tak faham yang ni sebab komputer dia zaman dulu memang dia simpan data dalam bentuk ASCII table. Basic data masih lagi dalam bentuk ASCII table. Tapi kompleks data, bila you ada decoder, dia tak akan simpan data dalam bentuk ASCII table. Dia akan simpan data dengan menggunakan Unicode. Okay. Kalau dia nak simpan ASCII table, very limited lah. Ada 100, berapa tadi? 128 kod sahaja. Okay. So for that, dia gunakan Unicode. Unicode ni dia 16 bit, dia lagi wide. Okay. With this Unicode lah, you boleh tulis dalam bahasa Cina, dalam bahasa Jawi, bahasa. Dalam tulisan Jawi, dalam bahasa Arab, dalam bahasa Jepun, Korea, etc. Okay. So that's why kita tak faham yang tadi. So with the Unicode, datanglah segala simbol yang kita tak pernah tahu ada. Okay. So, how the keyboard is it? Dia scan lah. So, bila kita tekan A kecil, sebenarnya dia masukkan value of 0.097. Okay. Dalam ASCII table tadi, so komputer akan simpan dalam bentuk binary. Haa, ah, this one. Lupa. Yang this one kan? Okay. So, yang 6C ni tadi, so apabila dia dah convertkan, so kalau kita based on this note, yeah, minus. Based on this note, kan? Dia kata dia akan convert kepada binary ni kan. So maksudnya sama juga dengan our hex number tadi lah. So 48 dia takkanlah simpan dalam bentuk 48, dia akan simpan dalam bentuk 0100 48. Okay. 8 akan jadi 1000. Itu nombor dia. Okay. And then untuk H, itu baru untuk H. Okay. And then for the next one, 6E dia akan simpan 0110 50 0101. Okay. And then 6 dia akan jadi 0110. Tak pernah sebut 10 ni. Okay. And then 6C, C maksudnya A, B, C, 12. 12 maksudnya 110. Okay. Bila you ada mahir nanti, you all akan tahulah kenapa dia jadi 10. Sebenarnya dia ada cara conversion dia. Very simple. Okay. But don't worry too much. Itu you all akan cover. Okay. Okay, next one. Okay, so Unicode dia extend extend the ASCII code lah. And sekarang semua orang pakai Unicode lah basically. Sebab kita ada banyak karakter nak pakai and you ada library as well. Okay. And then the usage of ASCII code, macam tadilah kita discuss. Dia boleh menggunakan segala karakter yang kita tak pernah tahu wujud dan juga mencipta karakter-karakter ya. Okay. So, beza dia, dia lebih panjang sebab dia lebih lebar. Size dia sendiri. Okay. So ASCII code ada 128 sahaja. And then the extended version will be used Unicode. Okay. So ada berapa? ASCII code ada 128. Unicode akan ada 1 juta lebih. 1 juta lebih. Okay. So it goes on 7-bit, 16-bit, English only all the English. It depend on apa yang tekan. So the other one, kita ada LCD. So LCD ni kalau kita tengok sebenarnya dia mesti pakai untuk mainframe lah. Okay, the conversion table for mainframe. So mainframe ni macam kita discuss kan itulah. Mainframe ni dia unik sikit kan. Macam apa, macam kita discuss supercomputer tu kan. Kita ada supercomputer, kita ada mainframe. Lepas tu kita ada mid-range, baru personal computer. Okay. Personal computer dengan mid-range ni kita boleh combinekan dia gunakan network card. Jadikan dia master state computing untuk bentuk cluster computer. And end upkan dia dalam bentuk satu grid yang besar untuk komputer.
Tapi mainframe komputer ni kita tak boleh buat apa-apa dengan dia. Dia by its own. Dia macam super komputer yang lama. Dia by its own. Kita tak boleh nak combine-combine tu jadi apa. So dia special lah kiranya. Sebab tu language yang dia pakai pun special. Programming dia, yang dia pakai pun special. Yang kita pun tak ajar kat universiti. Dia kena discover sendiri. Tapi yang bagusnya adalah gaji dia besar. Kalau you kerja dekat industri yang still maintain mainframe ni, gaji dia besar. Sebab dia rare. Programmer mainframe ni rare. Bukan nak. Okay. Habis lah. Habis. Wow, pukul 5 minit. Okay. So ada soalan? Kau dengar ke apa saya ngaruk? Soalan? Tak ada? Itu pun dah hilang. Dengar. Ada soalan? Ada? Faham tak? Ada. Ada soalan? Tak ada? Tu je lah. Macam saya kata awal-awal lah. The theory part ni, you just need to know. Okay? The idea is, you don't need to know to that, but you need to know. Macam yang lepas kan, kita dah discuss pasal printer kata kan. Okay? Printer, saya hanya perlu sebut printer. Tapi you all kena tahu semua jenis printer lah. Okay? Maksudnya, you kena tahu ada printer dot matrix, ada printer laser, ada printer ink, ada printer apa lagi ni ada. Thermal, okay? Yang pakai Hubble, okay? Ada printer. Tu kan yang saya boleh record sekarang. Okay? So, you kena tahu the extended lah. Okay? And then, bila cakap pasal mouse, you kena tahu all kind of mouse. Okay? Apa mouse, apa pointer stick, apa roll ball, apa lagi ni ada. Kayu beria, okay? Joystick, all kind of pointer. Okay? But subject ni dia memfokuskan pada Alice. Okay. So, ada soalan? Tak ada? Sorry ni? Sir. Ya, saya. Kod ni kena hafal ke? Apa dia? Kod. Kod nombor ni kena hafal ke? Tak payah. Akan diberi masa test. Tapi saya rasa sejak exam online ni tak bagi. Dia suruh you Google sendiri. Tapi you kena buat translation macam tadi lah. Dia akan bagi ayat kan. Hello world kan. You kena convert lah. Tapi dia tak adalah bagi ayat hello world je. Okay. Dia sampai sign depan pun tak payah hafal. Nanti you akan belajar macam mana nak nak keluarkan kod-kod tu. Macam mana saya buat tadi lah. Saya bukan nyafal pun. Saya guna matematik je. Okay. Ni really? Question? Don't worry. Sama macam color. Color kalau you nak hafal mati je kan. So you be given either color dalam bentuk hex convert dalam bentuk HTML. Hex tu sebenarnya dalam bentuk HTML lah. Yang biasa kita guna untuk browser tu. Okay. You kena convert kepada RGB. Okay. Ataupun RGB and so forth lah. Dia patah balik. Okay. Any other question? Soalan lagi? Soalan? Ada soalan? Tak ada soalan? Lawa dah ada kelas kita habis? Tak ada. No. Apa dia? Tak ada. Okay. Kalau tak ada. Tak ada. Ada je lah. Lagi 2 minit. Okay. Yeah. Exam nanti, dia tanya soalan macam mana? Dia tanya soalan ikut mana maksudnya? Macam mana tu soalan dia macam mana? Bentuk soalan dia? Haa. So yang teori part ni sama ada ABC atau true for. Untuk yang programming part nanti dia ada fill in the blank. Dia ada juga fill in the blank set short AC. Dia tanya macam tu lah. Alah senang je subjek ni. Don't worry. Ini okay. Don't worry. Kalau you off fail tu pelik lah. Lagi soalan? Dua hari? Asal ini lagi? Asal? Ya, saya. Yang kalau kod-kod ni kita pakai untuk nak SM eh? Yang mana? Yang ASCII code tadi tu semua? ASCII code tu. Yes, you akan belajar index dalam 159. Dalam subject next semester you all. Komputer apa lah. Tadi ni tak tahu apa nama. Ingat lah, kod dia CSC 159 lah. Okay. Cepat lagi. Satu soalan. Ada? Tak ada? 10 saat lagi. Kita cukupkan sejam. Okay. Ada? Tak ada? Ada? Okay. So don't worry too much. Okay. Kalau boleh you all start like reading lah. Maksudnya baca buku. Saya tak ingat. Saya ada share ke tak buku dia dekat kita punya group dekat island. Yang 159 punya textbook. Okay.
Yang tu elok lah, you all tak payah baca pun belik-belik dia. Mana interesting untuk you all budak, tengok lah. Okay, so that's all for today. Thank you class. Assalamualaikum. Thank you, sir. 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 Sir, tanya. Attendance macam mana? Attendance ada dekat WhatsApp. Dekat WhatsApp, okay. Thank you, sir. Okay. Kenapa kelas ni ramai ya? Kan ada kelas daripada kelas lain. Kelas orang ni dengan 33 orang. Tak tahulah, saya rasa ini 30 orang je kelas kami. Yeah, tapi ha. Saya tengok attendance 33. Tak apa, tak apa. Nanti tak ada masalah sangat saya sebab dia online. Okay, sir. Thank you. Okay.